Uh, kita nak bercakap berkenaan satu topik yang juga menarik. Ini berkenaan teknologi nuklear dalam pemulihan khazanah warisan negara. Mm -hmm. Jadi untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut, kita bersama dengan Dr. Hishamuddin Hussein yang merupakan Ketua Unit Penyelidikan dan Konservasi Khazanah Warisan Bahagian Teknologi Industri Agensi Nuklear Malaysia. Assalamualaikum, Dr. Waalaikumsalam warahmatullahi Okey, baik. Doktor, hari ini kita nak cakap berkenaan pemulihan khasanah warisan negara. Um, selalunya antara mereka yang terlibat adalah Jabatan Muzium Negara dan sebagainya untuk untuk memelihara khasanah ataupun artifak-artifak. Tapi kali ini kaitannya dengan nuklear. Uh, jadi macam mana uh, kalau doktor boleh berikan sedikit korelasi nuklear dan juga um, pemulihan uh, pemeliharaan khasanah warisan negara ini? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Slot Selamat Pagi Malaysia atas undangan saya mewakili agensi nuklear Malaysia pada hari ini. Sebelum kita memperkatakan tentang kaitan antara teknologi nuklear dengan dan aplikasinya ke atas pemuhliaraan kazana warisan budaya, elok juga kita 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 huraikan sedikit apa dia yang dikatakan dengan kazana warisan budaya itu kalina rezana warisan budaya kalau ikutkan adalah satu uh, artifak sama ada artifak dalam bentuk fizikal ataupun artifak yang tidak setara ataupun intangible artifak mm -hmm. yang diwarisi daripada generasi yang lalu yang kita kekalkan uh, untuk faedah uh, generasi yang akan datang kalau dari segi um, pemuliharaan menggunakan teknologi nuklear kita lebih menekankan kepada artefak fizikal. Contoh artefak fizikal adalah seperti bangunan, monumen, buku-buku ataupun uh, artefak-artefak logam, artefak-artefak seramik misalnya itu artefak yang boleh disentuh. Artefak-artefak ini adalah artefak yang unik dan dia tak ada banyak um, tak ada banyak objek ni tak ada tak ada gantinya kan, jadi dia tak boleh dimusnahkan. Di sinilah datangnya teknologi nuklear yang amat besar potensinya di mana. Semua teknik-teknik ini -teknik adalah teknik yang tak memusnahkan. Oh, hmm. Okey, seperti yang kita sedar maklum doktor, bila kita ingin memelihara ataupun melakukan konservasi terhadap uh, hazanah warisan negara ini, ia memerlukan satu teknik yang penuh dengan ketelitian doktor eh. Betul. Mungkin doktor boleh kongsikan apa antara teknologi dan juga teknik-teknik yang diperkenalkan yang digunakan untuk memelihara aspek warisan negara kita. Kalau kita nak sebutkan segi teknologi nuklear ni, teknik-teknik uh, dia terlalu banyaklah hmm. kalau kita kalau saya pecahkan, saya boleh pecah kepada tiga step lah, mm -hmm. step activity. Uh, step yang pertama lebih kepada pengesanan. Pengesanan kita ada teknologi seperti teknologi GPR, ground penetrating radar, itu radar penembus tanah yang boleh menembus hingga kedalaman 10 meter, kedalaman bergantung pada jenis tanah dan juga objek yang kita nak lihat. Itu, uh, itu dari segi pengesanan. Kalau dari segi pencirian, memang itu antara yang paling banyak bergantung pada objek. Pencirian ni. Uh, sama ada kita nak lihat keaslian, ketulinan objek itu, uh -huh. kita nak lihat teknologi pembuatan uh, objek itu. Uh, kalau setengah objek itu kadang-kadang kita uh -huh. tengok nampak macam objek yang lama tapi bila tengok teknologi pembuatan ini kita tengok teknologi itu sebenarnya teknologi yang baru jadi kita tahu benda itu adalah yang baru ataupun yang fake kan. Uh -huh. Jadi uh, itu teknik-teknik pencirian lah. Teknik cirian ini terlalu banyak lah. Dia bergantung pada objek juga. Kalau objek yang kecil kadang mungkin alat-alat uh, tentu kita guna. Ada yang besar mungkin kita kena alih kepada objek lain. Jadi kita memerlukan variety of techniques. Dan kejituan juga adalah uh, berbeza. Uh, yang ketiganya dari segi preservasi kita terlibat juga dari preservasi dan uh, disinfeksi dan konsolidasi. Ini adalah aktiviti antara yang terbaru yang kita cuba nak bangunkan. Ya. Um kalau mungkin Dr Hisham boleh kongsikan apakah antara maklumat-maklumat yang boleh diperolehi menerusi teknologi nuklear ini sekiranya digunakan pakai ataupun diaplikasikan terhadap artifak-artifak artifak yang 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 boleh dilihat ataupun objek-objek yang yang diperoleh ini. Okey. Seperti yang saya sebutkan tadi, Syuida, um pengesanan ni peringkat yang kita belum tahu lagi di mana kedudukan objek semua, kita boleh kita nak cari dulu. Hmm. Yang peringkat yang kedua, yang pencirian ni kita dapat tahu ketulinan dia. Kalau saya ambil contoh, lah, uh, satu objek katakan kita ada satu patung besar, kan? mungkin daripada besi ataupun tembaga atau hmm. logam. Kita boleh menggunakan teknik seperti contohnya radiografi. Hmm. Radiografi pun sekarang teknologi dia dah berubah. Dah berkembang, hmm. jadi kita boleh daripada dulu menggunakan teknik secara menggunakan film, cara 2D imaging, kita dah beralih kepada 3D imaging di mana kita boleh menjalankan tomografi, hmm. kita boleh lihat bahagian dalam, hmm. kita boleh kupas satu-satu bahagian luar dan dalam, dan kadang ada setengah kes macam di luar negara kita pernah lihat uh, penumbuhan-penumbuhan macam ada benda dalam lah di, di dalam oh. di dalam benda tu ada benda lagi oh. contoh oh. macam ada Uh, skru-skru lama boleh dapati di dalam objek itu Dan dari segi uh, kalau patut cerita pasal patung tadi juga kita boleh tengok cantuman tu segi teknologi pembuatan dia tu macam mana. Dia ya. dia cantum uh, dia cantum secara teknik moden atau teknik lama. Lepas tu kita boleh tahu dia asli ataupun yang yang yang, yang tak yang yang ditiru Dan dari segi bahan juga kita boleh kaji juga, kita boleh menggunakan teknik-teknik macam x-ray fluorescence, x-ray diffraction dan di nuklear kita ada reaktor nuklear, kita boleh gunakan teknik seperti uh, diffraction yang menggunakan uh, kaedah neutron application. Mm -hmm. yeah. Okey, okay. okay. doktor dalam kita uh, menyebut berkenaan dengan teknologi yang digunakan pasti yang melibatkan pembaharuan-pembaharuan uh, dari segi teknik-teknik berasaskan yeah. teknologi moden. Jadi apa antara inisiatif dan usaha yang dilakukan untuk memastikan uh, kepakaran uh, bagi pihak-pihak penyelidik agensi nuklear Malaysia ini sentiasa berada pada tahap yang terkini dan tertinggi? Baik, doktor. Satu soalan yang baik pula sebenarnya. Di nuklear Malaysia sebenarnya kita banyak peluang yang ada sebenarnya untuk kita nak bangunkan kepakaran. Kita selain daripada, kita sebenarnya agensi di bawah MOSTI, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, okay. kita dapat banyak sokongan daripada Kementerian Sains juga berkaitan dari segi pendanaan dan untuk nak bangunkan fasiliti kita. Tapi semua ini bermula daripada, bertiak-tolak daripada pembangunan sumber manusia itu sendiri. Okay. Jadi, di, uh, untuk penggunaan sumber jenis ini kita mendapat pendedahan kepakaran di dalam dan di luar negara sebenarnya. Mm -hmm. Of course teknologi nuklear ini yang banyak yang di negara, -negara maju. Yeah. Jadi antara sokongan yang lain adalah daripada pihak IAEA sendiri iaitu International Atomic, uh, Atomic Energy Agency iaitu satu badan yang berautonomi ber untuk memacu teknologi nuklear ke arah penggunaan kepada aplikasi keamanan. Mm di bawah IAEA kita ada projek-projek pembangunan uh, pembangunan kepakaran hmm. yang mana kita akan ada macam bengkel-bengkel, kita ada latihan dan kita ada tindikan di negara-negara maju hmm. yang berterusan sejak daripada kita tahun 80-an lagi memang benda ni berterusan. Oh. Uh, dan benda ni berkembang sebenarnya. Kalau dulu kita lebih pada pembangunan untuk nak bangunkan reaktor, bangunkan fasiliti, sekarang membangunkan teknik jadi uh, di bawah IEA juga kita boleh menghantar kita punya uh, kaki tangan kaki tangan kita untuk menganggap perkara dan juga kita kita dapat lihat kita punya standard ni di mana uh, setara atau tak dengan negara maju. Setakat yang kita pernah lalui memang kalau di peringkat Asia insyaAllah kita tak pernah ketinggalan dan bahkan kita menjadi rujukan hmm. Okey baik ini adalah satu uh, perkara yang yang baiklah untuk dikongsi kepada sidang pagi Malaysia kan. Um, satu lagi Dr. Syam kalau kita bercakap berkenaan dengan nuklear ini um, umum mengetahui ia membebaskan satu bentuk radiasi yang boleh uh, mencacatkan merencatkan kesihatan ataupun tubuh badan seseorang manusia. Jadi apabila teknologi nuklear ini diaplikasi uh, dalam konteks yang kita bercakap sekarang ini bagaimana dari sudut keselamatannya untuk mereka yang berada dalam bidang ini untuk menjaga keselamatan mereka. Suatu ialah um, menggunakan teknik-teknik ataupun apa-apa jua yang berkaitan dengan nuklear ini. Ya. Terima kasih cerita. Um, sebenarnya teknologi nuklear ini kalau digunakan dengan secara uh, mm -hmm. secara yang betul tidak akan mendatangkan apa-apa masalah. Hmm. Seperti juga kalau kita tengok dia bukan diaplikasikan di uh, di dalam kerja-kerja kerja-kerja pemuliharaan artefak misalnya di di bidang kesihatan juga kita ada X-ray yang kita guna pada dos yang tertentu yang lebih selamat. Sama juga dengan penyinaran kalau kita guna untuk disinfeksi artefak, kita akan buat kajian yang teliti sebenarnya. Kita tengok dos yang paling sesuai agar kita dapat maklumat untuk sekadar untuk disinfeksi kita untuk membunuh mikroorganisme-mikroorganisme uh, tertentu saja dengan tidak uh, menjejaskan buku-buku uh, artefak itu. Jadi Dos tu paling penting dan uh, kita pula ada satu langkah-langkah keselamatan tertentu lah yang kita amalkan hmm. di Nuklear Malaysia lah. Hmm. Hmm. Yeah. Okey, Doktor, apa antara cabaran-cabaran daripada, daripada, pihak penyelidik-penyelidik daripada agensi Nuklear Malaysia apabila terlibat dalam teknologi nuklear ini dan juga dalam usaha pemuliharaan hazanah warisan negara ini, Ya. Yeah. Macam yang tadi juga saya cakap, bila kita kaitkan dengan nuklear masing-masing akan berfikir dari segi hmm. uh, kemusnahan lah. Yeah. Segi kalau nuklear ya mesti bom saja lah yeah, kan. Yeah, betul. Jadi kita apa yang kita nak buat sekarang ni, kita cuba nak dekatkan uh, diri kita dengan masyarakat program-program tertentu -program macam kita ada ourish program ke dan hmm. dan kita bekerjasama dengan uh, agensi, agensi lain lah seperti Jabatan Muzium Malaysia sendiri hmm. sama ada dengan Jabatan Warisan Malaysia, Jabatan Warisan Negara dengan institusi tertentu. Jadi kita akan terus turun ke padang, menjalankan aktiviti sama-sama dan nampak aplikasi nuklear ni bukan untuk tujuan uh, tujuan kemusnahan saja, lebih kepada ha. Oh banyak manfaat dia kepada kepada kita. Bukan setakat hari ini sejak daripada dulu lagi uh, memang dah berlaku cuma kita tak perasan sebenarnya. <Sh diesel> ya, Macam dalam sektor perubatan kan dadah turut digunakan pakai dalam perubatan dalam dos yang tertentu boleh merawat sesetengah penyakit ya, tapi betul. kalau lebih dia akan menjadi ketagihan dan sebagainya. Saya rasa begitulah juga kita boleh aplikasikan untuk nuklear ini. Jadi uh, mungkin sedikit harapan daripada Dr. Hisham sendiri ya. untuk industri nuklear kita lebih berkembang di masa hadapan. Okey, harapan saya ialah um, saya nampak kita sebenarnya boleh kembangkan lagi teknik-teknik yang kita gunakan sekarang sebagai contoh lah, kalau dulu kita lebih kepada pencirian, artifak, menggunakan teknik nuklear, pengesanan. Sekarang ni kita boleh pergi terus kepada pemuliharaan, disinfeksi, konsolidasi. Kalau kita tengok di negara maju macam di negara Perancis, konsolidasi ni macam artifak kayu ni bukan setakat artifak-artifak artifak kecil. Hmm. Artifak yang besar seperti kapal yang besar, kapal Viking pun dia konsolidasi untuk, untuk menjadi satu artifak yang lengkap untuk ditunjuk kepada generasi yang akan datang. Uh, lagi satu yang harapan saya sempena ke, sebenarnya kita tahun ni 50 tahun menyambut 50 tahun agensi nuklear Malaysia. Uh -huh. Uh -huh. Jadi besar harapan kita agar agensi nuklear Malaysia ni akan terus maju dan menjadi pusat kecemerlangan dan pusat rujukan di, Uh, di dalam uh, penggunaan aplikasi teknologi nuklear ini untuk aplikasi uh, pemuliharaan kazaan warisan hmm. dan harapan seterusnya ialah kita dapat mendekatkan masyarakat kita dapat jalin lebih banyak kerjasama hmm. dengan agensi-agensi lain lah. Uh, terutama agensi yang di bawah musti agensi yang uh, agensi seperti uh, dalam industri, di dalam uh, macam universiti-universiti tempatan misalnya. Insya Allah, itu Insya satu aspirasi cukup besar untuk kita ya. bawakan kepada masyarakat di luar sana khususnya pemahaman yang lebih jelas berkenaan dengan teknologi nuklear ini. Jadi terima kasih kita ucapkan kepada Dr. Hishamuddin Hussein Ketua Unit Penyelidikan dan Konservasi Hazanah Warisan bahagian teknologi industri agensi nuklear Malaysia. Terima kasih. Dr. Terima kasih terima kembali Selamat ulang tahun Agensi Nuklear Malaysia yang ke-50 Satu tempoh yang matang dan semoga selepas ini dapat menghasilkan lebih ramai lagi pakar-pakar dalam bidang nuklear ini okay.